จิมฮะฮะฮะโฟเดลเดลรักรักเจ๊เจ๊เชนเชนเชนเชนชัดชัดดัดดัดตะตะดะดะไอน์ไอน์วินวินปะปะกอบปะปะกอบลำลำมิมมิมนนนนว้าวว้าวฮะฮะลำอะไรฮัมเบียฮัมเบียยายาดีแน่นี่ยาอาอาเคเซเซเซเอเอแอฟเอคีเอฮาฮาอีอีจีจีกากาเอลเอลแอมแอมแอนแอนโอโอเป้เป้ขี้ขี้อ๋อเอ้ยเยอะเอ้ยเยอะพอเจอเออเป็นอะไรขี้ขี้ขี้ขี้แอร์แอร์เอสเอสเป้เป้อูอูเฟ่เฟ่วีวีเอ็กเอ็กเย่เย่เจ็ดเจ็ดเห็นดีเมื่อเราเริ่มไม่แข็งแรงก็นี่อ่ะเห็นมั้งอ่ะเยอะเยอะไอ้ต้องนี่berapa? Satu, pa, dua, dan kita satu kak. Kita bersatu berarti satu kak. Iya, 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 ya. Udah kak Arman belajar dulu, adik. Mana? Ini. Ya, itu berapa? When. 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 Terus? Two. Terus? Three. Three. Four. Four. Five.Piye? Si lumo jadi Inggris. Satu apa nih? One. Two. Two. Three. Three. Four. Five. Six. Six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. Nine. Ten. Ten. Eleven. Twelve. Sepuluh lagi. Ah, kakean, kene we. Satu. Satu. Dua. Tiga.Dua. Dua. Tiga. Tiga mana? Empat. Tiga. Empat. Lima. Lima. Ini warnanya apa? Ini warnanya apa? Ini. Satu. Dua. Dua. Orang kurang kamu urut ya? Balik ini. Satu. Dua. Empat. Malah aku saya ngitung-ngitung. Balik ini. Satu.Satu, baru satu, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh. Ini gambar apa? Ini gambar apa? Besar. Gambar apa? Pesawat. Yo, nanti belajar yang mana lagi? Udah ya? Eh?Yeah. Yeah.